Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhakkur wa tadhkir wa nafa' wal intifa' wal ifada wal istifada wal hasala tamassuk bi kitabillahi wa sunnati rasulih ibtigha wajhillah qurbi wa sawabihi ila hadrati sayyidina wa syafi'ina rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Summa ila ruhil imam Al-Hafidh bin Abdi bin Muhammad bin Al-Haddad wa ila ruhil Risal bin Allah bin Al-Syatiri wa ila arwahi walidina wa walidikum wa amwatina wa amwatikum wa amwatil muslimin ammah wa man ammara hadzal masjid sabiqan wa lahiqan wa man tasaddaqa fihi wa man abada Allah fihi inna Allah yaghshahum birahmah wal maghfirah wa yaskinuhumul jannah wa yakhtimu lana wa lakum bil husna fi khairin wa lutfin wa afiyah wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman da'imain bi dawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, muslimin, muslimat, hadirin, hadirat, tuan-tuan, puan-puan rahimakumullah. Alhamdulillah, insyaallah pada kesempatan kali ini kita teruskan perkongsian kitab Petunjuk Tarikat ke Jalan Akhirat. Yang mana kita dah memasuki fasal perihal haji. Dan mungkin sekarang atau waktu saat ini ada sebagian saudara kita atau orang yang kita kenal, mereka baru balik daripada ibadah haji. Tunaikan segera rukun haji. Kewajiban haji adalah kepada sebagian orang muslim. Tak semua orang muslim itu wajib haji, tapi ada sebahagian saja yang wajib haji. Yani orang muslim yang wajib haji adalah orang-orang yang bila syarat-syarat wajibnya telah berada pada orang muslim tersebut. Oleh itu Allah SWT berfirman, walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Dan untuk Allah ke atas manusia haji menuju al-bait. Bait yakni Masjidil Haram, untuk menunaikan ibadah haji. Man istata'a, orang-orang istata'a yang mampu, sabila, menempuh perjalanan. Istilahnya kewajiban haji ini hanya kepada orang-orang yang ada kemampuan, baik kemampuan daripada keuangan, kemampuan daripada kesihatan, dan juga kemampuan daripada kesempatan. Ada orang yang masa banyak kesempatan tapi duit tak ada, tak wajib haji orang macam. Ada masa banyak, kemudian duit pun banyak tapi tak sihat, tak wajib haji lagi, belum wajib haji. Jadi kena ada tiga-tiga. Upah atau tambang haji dia kena ada, sekali dengan nafkah keluarga yang wajib bagi nafkah selama dia meninggalkan mereka, kemudian juga kesihatan, dan juga paling penting juga kesempatan. Ada orang memiliki harta, kaya dan sehat, tapi dia kayanya masa bulan Muharram. Bila nak haji dah lepas, hajinya dah lepas. Kemudian dekat selepas bulan raya atau hari raya berikutnya, tahun berikutnya, jatuh miskin, bankrupt, maka orang tersebut tak wajib haji, tak wajib haji. Akan tapi
bila kita sudah ada tiga perkara tersebut, kita ada harta, ada keuangan, ada kesempatan dan juga ada kesihatan, maka kita wajib menyegerakan haji kita. Walaupun di dalam mazhab Syafi'i, haji ini ala tarakhi. Ala tarakhi bukan ala al-fawr. Ibadah dalam mazhab kita ini kan ada dua jenis. Ada ibadah yang ala al-fawr, kena segera. Bila dia ada syarat rukun, syarat-syaratnya, syarat wajib sudah dipenuhi semua, segera menunaikannya. Seperti solat, tak boleh ditangguh-tangguh. Kalau dah masuk waktu, tunaikan. Jangan sampai keluar waktu solat itu sendiri. Ada alat tarakhi, boleh ditangguh seperti haji ini. Boleh ditangguh seperti haji dengan syarat. Contoh, tahun ini dia ada kemampuan, ada keuangan, ada kesihatan dan ada kesempatan, tapi dia nak tangguh tahun hadapan. Dengan syarat apa? Dia boleh tangguh sebetulnya. Dengan syarat dia boleh menjamin bahawasanya tahun hadapan dia pasti haji. Maksudnya apa? Maksudnya ada kalanya dia sendiri yang berangkat pergi sana, atau kalau dia mati juga dia wajib qadha nantinya. Ada harta yang sudah dia asingkan untuk membayar orang melakukan atau menunaikan haji qadha orang tersebut. Istilahnya kalau orang dah wajib haji tapi dia tak nak menunaikan haji dan tak ada azam, dia dosa orang seperti ini. Dia dosa. Istilahnya Allah dah panggil dia, Allah bagi kesempatan, keuangan, kesihatan dan semuanya, dia tak nak pergi haji dan tak nak urus pun bab-bab haji ni. Dia tak nak pening beli tiket, nak urus immigration apa macam-macam, travel lah apa semua. Orang seperti ini tak ada azam, langsung dikira berdosa. Alhamdulillah menjadi. Nak pergi Mekah dia tak nak mengurus. Tapi kalau nak makan angin kat selain Mekah sana, ke negeri-negeri orang kafir misalkan, dia boleh uruskan, bahkan pergi setiap bulannya. Na'udzubillah min zalik. Bila dia ada kesihatan, kemampuan, keuangan, maka cepat-cepat urus bab haji ni, kita untuk menunaikan haji. Maknanya apa? Kalau ada tiga perkara ini, kita dapat panggilan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Nanti kalau ada apa-apa berlaku, ya kita tak dosa. Seperti yang berlaku di tahun 2020 atau di tahun 2019, 2 tahun kita tak ada haji. 2 tahun ke setahun masa Covid hari itu. Jadi orang dah prepare, dah bersedia nak pergi, lala sekali di lockdown. Tutup, Mekah pun tutup, tak boleh. Jangankan orang asing, orang Mekah sendiri tak boleh masuk Masjidil Haram. Maknanya apa? Maknanya kalau dah seperti itu, orang-orang yang sudah azam tapi ditutup Mekahnya, tak boleh pergi memasuki kawasan haram, orang tadi dapat pahala dan tak dikira dosa sebab sudah ada azam, ada keinginan untuk menunaikan haji. Lain cerita bila ada orang tahun 2018 dia kaya, dia sihat lagi, ada kesempatan lagi, tak ada azam pun nak haji, dikira dosa orang seperti itu. Paling kurang kita ada azam. InsyaAllah saya azam, InsyaAllah saya akan menunaikan haji tahun hadapan, atau 2 tahun lagi, atau 3 tahun lagi. Dengan syarat memang ada peruntukan nantinya, duit yang dia asingkan untuk haji. Seandainya dia tak dapat pergi haji sendiri, maka dia akan bayar orang untuk menunaikan fardu haji untuknya. Dia katakan, wahai saudaraku, hendaklah anda menunaikan segera rukun haji dan umrah yang difardukan oleh Allah SWT ke atasmu apabila sudah ada kemampuan untuk melakukannya. Haji dan umrah di mazhab kita hanya diwajibkan 1 kali sahaja, seumur hidup. Adapun di mazhab lainnya, bila orang ni sentiasa berkemampuan, maka kewajipan haji kepadanya adalah 5 tahun sekali. Mazhab Abu Hanifah, selain mazhab Syafi'i, ada yang mengatakan bila orang ni sentiasa ada kemampuan, maka wajib baginya haji paling kurang 5 tahun sekali. 5 tahun sekali. Tapi sekarang kan tak boleh. Sekarang kita ada kuota, ada giliran gitu. Ada giliran. Alhasil kita mazhab Syafi'i, yang mana di mazhab kita haji dan umrah wajib 1 kali seumur hidup. Nah, yang dimaksud kemampuan ini seperti tadi, kemampuan perjalanan, kemampuan keuangan, kemampuan kesehatan. Yang dimaksud kesempatan tadi, waktu. Awas, anda jangan suka menangguh-nangguhkan sesudah sempurna semua syaratnya, kerana dikhawatiri nanti anda tidak berkuasa lagi.
atau Anda mati sudah boleh mengerjakan haji, maka kewajiban itu akan tertanggung ke atas tengkukmu, dan ketika itu Anda akan dikira cuai. Orang yang mula-mula ada keuangan, kaya, tak nak pergi haji, setahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun masih kaya, tak nak pergi haji dia, tak nak urus haji. Dapat 10 tahun bankrupt, tak ada duit langsung. Adakah orang ni wajib haji? Orang ni wajib haji walaupun sekarang tak ada duit. Sebab kenapa? Sebab sebelum ni awak kaya ni bagaimana? Kenapa awak tak ada terus menunaikan haji? Orang ni nanti kalau dia mati maka dia wajib qada hajinya. Sebab haji sudah mengarah, kewajiban haji sudah mengarah terhadap orang tersebut. Allah dah bagi kemampuan kepadanya, tapi dia tak nak tunaikan haji. Nabi Muhammad SAW bersabda, "Man lam tahbishu hajatun zahira aw maradun habisun aw sultanun jairun wa mata wa lam yahijja falyamut in syaa yahudiyan wa in syaa nasraniyan." Siapa yang tiada halangan oleh sesuatu keperluan yang nyata, dia mampu dan tak ada halangan apa-apa yang dapat menghalangi dia, atau dia tak ada penyakit kronik, atau penguasa yang zalim, tak ada larangan daripada zalim, atau penguasa zalim, lalu dia mati dan belum berhaji, ini balasan untuk orang ada kemampuan, tak sakit, dan tak ada penutupan, ditutup ke negeri itu, atau tak ada blacklist kat dia untuk masuk tanah haram, tapi dia tak nak haji juga. Nabi mengatakan, maka matilah ia ikut suka hatinya. Ikut suka hatinya. Tapi pilihannya dua, nak mati menjadi matinya seorang Yahudi atau menjadi seorang Nasrani. Ketika dia sudah tidak peduli dengan agama Islam, ada kemampuan tapi dia tak nak tunaikan, maka Allah Subhanahu Wa Taala dapat, bahkan mampu dan tidak mustahil mencabut imannya, sehinggalah dia akan tergolong nanti imma dia akan mati secara Yahudi atau secara Nasrani. Nauzubillah min dzalik. Dan sesungguhnya wallahu ghaniyun 'anil alamin. Allah ini sangat-sangat tidak perlu. Allah ni kaya daripada alam. Istilahnya memang Allah wajibkan orang ni haji, tapi Allah bukan perlu duit dia, Allah bukan perlu doa dia, Allah tak perlu pujian dia. Allah ghaniyun, kaya. Allah tak perlu dengan alam di semesta alam ni, tak perlu Allah. Istilahnya Allah perintahkan solat dan tak ada orang solat pun Allah masih maha besar, tak, masih menjadi raja di raja Allah SWT. Tapi yang memerlukan ibadah itu sendiri adalah hamba itu sendiri. Sebab Allah memfirmankan wallahu ghaniyun 'anil alamin. Allah ini kaya daripada alam, tak perlu sangat alam ini untuk membantah atau melawan anggapan orang-orang yang angkuh. Tak nak keluar duit, tak nak keluar tenaga, tak nak buang masa pergi haji, buang duit, buang tenaga, angkuh dia, sombong. Sebab tak ada keuntungan baginya, keuntungan dunia bagi orang tersebut. Maka Allah mengatakan Allah tak perlu dengan doa, dengan haji awak, Allah tak perlu dengan solat awak, Allah tak perlu. Yang perlu ini kita sendiri. Akan tapi na'udzubillah min dzalik, orang yang dah mampu haji tapi tak melaksanakan haji, takutnya sabda Rasulullah yang ni, yakni dia suruh pilihlah mati, tapi pilihan dua saja, mati dalam menjadi matinya seorang Yahudi atau seorang Nasrani. Na'udzubillah min dzalik. Dan hendaklah bila ada kelebihan dan kuasa membuat haji dan umrah secara tatawwu', yakni sunnah. Kita dah menunaikan haji, kemudian ada kemampuan lagi, kata Imam Haddad, dia mampu bertatawwu', melaksanakan haji sunnah atau umrah sunnah, yakni bersukarela seperti lain-lain amalan yang mendekatkan diri kepada Allah SWT. Kerana ada berita yang warid daripada Allah bahwasanya dia telah berfirman, inna 'abdan qad sahhatu jismahu wa aksartu malahu ta'ti alaihi khamsatu a'wam wa lam yaghdu alayya la'abdi su'. Sesungguhnya seorang hamba yang telah aku berikan kesihatan pada tubuhnya dan aku mengayakan hartanya,
Bila telah berlalu 5 tahun sedang dia tidak datang menziarahiku, tak datang menunaikan haji, memanglah dia hamba yang jahat. Daripada hadis ini, sebagian mazhab mengatakan wajib haji setiap 5 tahun sekali bagi orang yang ada kemampuan. Tapi bagi kita Ahlussunnah wal Jamaah, untuk keluar daripada pendapat tersebut, sunnah bagi kita untuk menunaikan haji atau umrah 5 tahun sekali bila ada kemampuan. Demikianlah makna sabda atau firman Allah SWT dalam hadis qudsinya. Kemudian orang yang berhaji wajib tahu selok-beloknya. Sedia maklumlah, segala ibadah bila kita nak melaksanakannya, kita mesti tahu ibadah tersebut seperti apa. Contohnya orang yang nak solat, ada orang mu'allaf masuk Islam, sebelumnya dia tak pernah tengok orang solat dan tak pernah tahu cara solat. Dia masuk Islam, baca 2 syahadat, kemudian dia nak menunaikan solat. Memang niat daripada orang tersebut sah, tapi ibadahnya itu tergantung kepada orang itu orang sendiri. Sebab kenapa? Termasuk syarat sahnya niat adalah orang yang niat tadi tahu apa yang dia niati. Kan kita kan kalau setiap ibadah, kebanyakan daripada ibadah ni perlu ada niat. Solat contohnya, wudu atau haji, bahkan puasa, zakat, kena ada niat. Dan niat itu sendiri ada syaratnya. Termasuk syarat niat Islam dan tamyiz. Yang tamyiz ini budak yang boleh makan sendiri atau minum sendiri serta istinja sendiri, sudah dikatakan tamyiz budak. Tak kisah dia umur berapa, mungkin umur 6 tahun atau 7 tahun atau 8 tahun. Istilahnya kalau budak belum tamyiz, walaupun dia Muslim, dia masih belum sah niatnya. Nanti orang tuanya yang niat. Jadi kena Islam. Orang kafir niat ibadah, saya niat solat, dan dia solat padahal dia belum bersyahadat, tak sah. Syarat niat yang pertama adalah Islam. Yang kedua, al-ilmu bil manwi. Salah satu syarat niat adalah al-ilmu bil manwi. Tahu ilmu, yang mengetahui bil manwi, dengan apa yang dia niati. Awak niat apa ni? Saya niat solat. Awak tahu tak solat itu apa? Itulah dia. Jadi kena tahu apa yang dia niati. Oh, solat tu ada niatnya, ada takbiratul ihram, ada rukuk, ada i'tidal. Kalau kita tahu lah, sebab kita solat. Tapi kalau seperti orang mu'alaf baru masuk Islam, kemudian kita ajar dia niat saja, kita cakap usolli fardhul isya'i lillahi ta'ala. Usolli fardhul isya'i, takbir. Lepas tu dia tak tahu, lepas takbir dia nak buat apa dia tak tahu. Macam mana orang ni? Orang yang mengajar tadi ikut imam dia. Memang secara gerakan nampak sah, tapi secara hakikatnya dia tak sah. Sebab kenapa? Niat dia pun dah tak sah. Syarat niat ini kena tahu apa yang diniati. Jadi kena tahu dulu. Seperti haji ni, seperti haji kita kena tahu selok-beloknya. Orang nak pergi haji bukan setakat ikut apa lah? Orang yang membawa dia tu, mutawif tu. Bukan setakat ikut saja, kena kan ada kursus haji. Supaya terbayang tentunya. Baik, awak nanti kalau dah sampai mikot, awak ihram, awak mandi dulu. Oh, tahu dah apa yang dia buat. Walaupun dia tak tahu kat mana dia akan, tapi dia tahu ihram. Lepas tu dia akan tawaf nanti. Tawaf. Baik, lepas tawaf atau dia terus wukuf di Arafah. Seandainya dia terus last minute dia sampai ke Mekah, dia terus wukuf di Arafah. Petang tu dia pergi Muzdalifah, bermalam di sana, lepas tu dia balik ke Mina. Alhasil nanti tawaf rukun lagi, dia ada lempar, dia faham semuanya. Maka niat hajinya sah. Tapi kalau setakat haji ikut je, kebanyakan orang kampung macam tu. Nak diadakan kursus, tak nak ada. Janji dapat title haji kan, macam tu selalunya kalau orang kampung. Janji nanti balik bagi haji. Lalu sekali dia tak tahu haji itu apa. Bila dia tahu, bila dah balik haji baru dia tahu, tak sah sebetulnya. Seperti solat. Orang yang solat tadi, mu'allaf tadi, dia kena tahu dia niat solat tu macam mana.
Oh, solat tu ada takbir, ada rukuk, ada i'tidal, ada itu ilmu bin walwi. Termasuk syaratnya. Oleh itu haji ni, kalau solat mungkin kita senang nak mengajar atau nak belajar dia. Tapi kalau haji dia banyak. Kena betul-betul sebelum pergi haji kita kena belajar, baik itu kursus atau kita belajar sendiri dengan orang yang sudah ada pengalaman menunaikan haji. Sebab haji ni tak cukup, ilmu haji ni tak cukup teori saja. Tak cukup teori. Ramai orang yang alim fikah, dah hatam banyak kali bab-bab haji, dia mengajar dah berpuluh kali dia mengajar bab haji, tapi dia belum berhaji. Sekali dihantar kat sana, dia tak tahu nak buat apa saja. Bahkan ada seorang ulama besar, ulama Syam ni, banyak anak muridnya yang belajar kat dia, khususnya bab haji, dia dah tahu dah. Kalau mengajar tu memang tak perlu ada kitab, dia dah hafal semuanya. Doa-doanya, rukun-rukunnya tau. Lala sekali pergi Mekah menunaikan haji. Sampai kat Mekah, sampai Masjidil Haram, dia solat 2 rakaat. Akhirnya ditegur oleh budak, Pakcik, kalau masjid sini tahiyatul masjid tu bukan 2 rakaat, tapi tawaf 7 pusingan. Akhirnya dia teringat, ya Allah, lupa. Dia tak terfikir. Kan kebiasaan kita kalau masuk masjid solat 2 rakaat tahiyatul masjid, dia fikir kita sama. Sampai sana dia lupa. Dan juga ada juga orang ulama juga, ketika dia tahallul kan kita gunting rambut. Kemudian ketika gunting rambut, ada yang kawan kita senanglah free. Tapi kalau kita datang kat kedai gunting rambut atau ada perkhidmatan di Mina tu kan, ada sebagian yang berkhidmat untuk gunting rambut di sana. Jadi ada seorang ulama yang datang kat sana gunting rambut. Kemudian dia tanya berapa gunting rambut upah dia. Oh, untuk haji makruh tanya upah gunting rambut. Dia lupa dia dah lupa. Istilahnya memang bab haji ni, kalau nak belajar bab haji, lebih baik, bukan tak boleh, lebih baik kepada orang yang sudah pernah haji walaupun sekali. Tapi kalau dia dah banyak kali, lebih mantap lah istilahnya. Kita boleh, paling kurang kita boleh imagine atau kita bayangkan tu, oh macam ni. Lagi-lagi kalau ada Kaabah, dia buat video nampak, walaupun dalam sekali sampai sana dah berubah sudah. Orang yang haji tahun lepas atau 3 tahun lepas, kemudian dia pergi tahun ni, dah berubah jalan. Sebab selalu ada renovation kat sana. Lagi kalau yang haji tahun 89, 95, memang kita kejut kalau pergi Makkah, dah tak tahu jalan dia sudah berubah semuanya. Jadi ketika dikatakan ketika hendak pergi haji, hendaklah anda mempelajari wajib-wajib haji itu, dan begitu pula dengan sunnah-sunnahnya dan zikir-zikirnya, supaya kita tak rugi dan tak menyesal. Pergi haji ni seumur hidup sekali saja. Jadi sekali ni betul-betul maksimalkan usaha kita. Bukan setakat rukun dan kewajipan saja, sunnah-sunnah, zikir-zikir kita kena betul-betul menguasai. Kalau boleh dihafal sebetulnya. Kalau boleh dihafal. Sebab kenapa? Sebab kalau tawaf kan ada banyak doa dibaca kita tawaf ni. Ustaz, sekarang kan ada buku poket tu Ustaz, boleh bawa. Memang boleh buku poket, tapi ada masanya Kaabah ni atau orang yang tawaf tu ramai sangat. Kita nak baca pun susah, ditolak kanan, tolak kiri, tolak tepi. Jadi nak baca pun tak tahu baris. Kadang dah tak tahu baris, tak jadi baca jadi. Dalam sekali terpesong gitu. Istilahnya Kaabah sudah bukan sebelah kiri kita. Kaabah kan kena ada sebelah kiri ketika tawaf tadi. Dalam sekali tak, Kaabah sudah sebelah kanan. Memang ada orang lain pula sebab marah ke apa. Akhirnya ya paling elok kalau pergi haji, dia doa. Jangan doa yang panjang-panjang, diulang-ulang saja kalau tak mampu. Diulang-ulang. Kalau sekiranya memang orang yang tawaf itu tak ramai, boleh bawa buku, kita bawa buku. Kalau memang tak dapat, ya sudah, kita fokus kepada kewajipan ketika tawaf saja. Oleh itu sangat-sangat digalakkan, bahkan wajiblah kita mempelajari bab haji bila kita nak menunaikan haji. Untuk bab haji sendiri kan ada tiga perkara penting di sana. Ada rukun haji, ada wajibatul haji, dan ada sunnah-sunnah haji.
Kalau kita solat itu ada dua saja yang perlu kita buat, kewajiban atau rukun, itu sama, dan sunnah, dua, kewajiban, rukun dan sunnah. Tapi kalau bab haji, rukun dan wajiban ni tak sama. Rukun sendiri, kewajiban itu sendiri, lain-lain di dalam bab haji. Kalau solat, rukun dan kewajiban itu sama. Kewajiban solat apa? Ya, kita jawab takbir, takbiratul ihram, baca Fatihah, rukuk dan seterusnya. Rukun solat dia sama, takbir, baca Fatihah. Tapi kalau kita ditanya rukun haji itu apa? Tak sama dengan wajibatul haji. Tak sama dengan wajibatul haji. Rukun haji seperti wukuf di Arafah, tawaf, lempar jumrah, halak, tahallul, ini halak tu. Itu rukun haji. Ada wajibatul hajinya. Wajibatul hajinya seperti dijadikan Ka'bah sebelah kanannya, atau kewajiban haji yang lain. Perbezaannya kalau haji ini rukun tu bila ditinggal hajinya tak sah. Tapi kalau wajibatul haji ini ditinggal, dia sah tapi wajib bayar dam. Tak sama dengan solat. Oleh sebab bab haji ini ada perbezaan antara di caranya. Cara haji itu ada perbezaan antara rukun dan wajibat. Tak seperti solat. Adapun solat itu sama, rukun dan wajibat itu sama. Dikatakan sangat-sangat digalakkan kita juga belajar sunnah-sunnah dan zikir-zikir ketika menunaikan haji. Juga mempelajari dalil-dalil kiblat, yakni untuk mengetahui arah kiblat, keringanan-keringanan pelayaran dan adab-adabnya. Keringanan-keringanan pelayaran maksudnya ketika musafir. Kita kena tahu, kalau musafir ni kita penat, boleh qasar, boleh jamak takdim, boleh jamak takhir, boleh dua. Ini kena pelajari semua. Cara solat jamak takdim, cara solat jamak takhir, cara qasar seperti apa dan seterusnya. Dan adab-adabnya, dan apa yang dibaca dari zikir-zikirnya, zikir musafir. Dan jangan sampai niatmu ke haji itu bercampur aduk dengan niat hendak berniaga. Sebagian orang bila pergi haji sebab dia dah banyak kali pergi Mekah dan dia tahu dah keadaan di Mekah itu seperti apa. Di sana orang ramai yang memerlukan hadiah, contohnya hadiah yang spesial yang hanya ada di tanah haram. Dan dia tahu nak ambil mana barang ni. Jadi dia pergi awal pergi haji untuk beli barang, nanti dia akan jual kepada jamaah haji. Tujuannya maknanya dia pergi haji, tujuannya juga niat berniaga. Di sini ada khilaf pendapat para ulama. Ada yang mengatakan kalau hajinya haji sah, tapi pahalanya macam mana? Imam Ghazali mengatakan pahalanya mengikut mana yang kuat sebagai dorongan dia pergi haji. Awak nak pergi haji ni dorongan mana yang kuat? Dorongan nak niaga ke, cari duit ke, atau dorongan nak haji? Kalau memang dorongan yang mendorong awak pergi haji itu nak niaga, bukan setakat niaga. Niaga ini adalah taklibul mal liqasdir ribih. Niaga ini dalam bahasa Arabnya disebut taklibul mal, yakni melabur harta dengan tujuan untuk dapat keuntungan. Itu niaga dikatakan dalam tijarah dalam bahasa Arab. Istilahnya kalau orang niaga ni memang dia nak melabur kat Mekah, dapat banyak. Mana jadi dorongan kuat dia? Bila dorongan kuat dia cari harta, tak dapat pahala orang. Bila dorongan dia kuat, sebab haji kuatnya tu seberapa? 60% ke lawan 40, 70 lawan 30 ke? Pahalanya ikut persentage tadi, 60%, bukan dapat 100%. Oleh itu Imam Haddad menggalakkan jangan sampai kita bercampur aduk niat kita untuk pergi haji sekali pergi berniaga atau cari duit. Bahkan ada sebagian ulama juga mengatakan tak dapat pahala langsung, sebab Allah tak nak disyirikkan, istilahnya disekutukan dalam tujuan ibadah seseorang. Bahkan jangan sampai anda membawa dari mata benda dunia. Sepatutnya orang pergi haji ni ketika dah sampai miqat nak ihram, dia berikrar kepada Allah. Sepatutnya ketika dia nak ihram sampai kepada miqat, ditanggalkan baju maksiat dia, kelakuan dia ditanggalkan semua. Baju yang dia pakai waktu tersebut
atau baju batin dia yang penuh kerusakan dan kemaksiatan, atau cinta ditanggalkan semua, dibasuh dengan air mandi, kemudian tukar baju ihram yang putih. Maknanya kita kena berikrar kepada Allah, ya Allah, saya datang kat sini ini dengan baju maksiat, baju kotor, dan saya tanggalkan ya Allah. Saya berikrar saya tak akan mengotori diri saya, tak akan mengotori baju saya. Batin ialah yang paling penting. Kalau baju luar ni boleh hantar kat Dabi Mesir, kat Dobi. Yang penting batinnya. Oleh itu orang pergi haji, balik haji tambah taat, tanda mabrur haji. Paling kurang makbul, diterima oleh Allah SWT. Orang pergi haji, balik haji, perangai lagi terus. Oh, ini tanda sudah. Na'udzubillah min zalik. Sebelum haji rajin solat, balik haji tak pernah solat. Ini bahaya sudah. Na'udzubillah. Oleh itu ketika di dalam bab-bab tasawuf ya, bab haji ini banyak hikmahnya nanti. Kenapa dia tanggalkan, kemudian kenapa dia lempar jumroh, lempar syaitan, istilahnya dia akan berjihad. Balik ada cabaran, syaitan istilahnya mengajak dia untuk maksiat, dia akan lempar, dia akan lawan. Seperti lempar jumrohnya ya. Seperti mandinya. Alhasil banyak hikmahnya di ibadah haji. Kalau kita kaji dalam cara pandang dalam segi tasawufnya, segi tasawuf. Imam Ghazali sangat terperinci bab ini, bab haji. Kalau nak perinci sangat, nanti bab haji itu Imam Ghazali di kitab Ihya Ulumuddin. Bahkan jangan sampai anda membawa daripada mata dunia, melainkan apa yang sudah anda niatkan untuk dibagi-bagikan di masa pelayaranmu. Dunia jangan nak tunjuk-tunjuk sangat, sebab sekarang susah juga. Kadang menjadi model atau menjadi kebiasaan. Awak haji ikut mana? Oh, saya tabung haji je. Oh, ini travel yang mahal. Satu lagi 50,000 travel saya. Bangga dengan travelnya. Ente nak bangga dengan travel kan nak pergi haji. Ada yang sampai 100,000 nak pergi haji. Ada yang 100,500. Kemudian kat sana pun tak nak susah-susah. Tak nak susah. Hotel yang sekali melangkah sampai ke Kaabah misalkan, atau Masjidil Haram dekat. Untuk ibadah ni orang berjalan sepatutnya dapat lebih banyak pahalanya. Tapi dia nak yang mewah, dianggap na'udzubillah min dzalik. Ini termasuk orang yang menginginkan dan membawa harta benda dunia. Eloknya tawaduk je lah. Walaupun duit banyak, bukan kedekut seperti orang biasa. Hotel agak jauh tapi pahala banyak. Satu langkah dah berapa? Satu langkah kat masjid saja satu kebaikan, dihapus satu dosa dan diangkat satu darjat. Macam mana ini pergi ke Masjidil Haram yang rokaatnya akan dibalas 100,000 balasan. Sedekah RM1 di sana di Masjidil Haram, ibadah semuanya dihargai kali gandanya 100,000. Jadi kalau orang sedekah kat sana RM10 katakan, maka dapat pahala 1 juta dia. Sebab kenapa? 10 kali 100,000 tambah 01 100,000, jadi 0,6 1 juta. Ibadah 2 rakaat sama dengan 100,000, macam mana? Ya. Jadi pergi haji ini untuk ibadah, bukan nak tunjuk barang yang kita bawa, beg dia ke atau macam-macamnya, dan juga nak tunjuk tempat tinggal kita. Tapi jika semua itu sudah mesti tidak boleh tidak, maka tinggalkan apa saja yang bakal mengacau dirimu dari menunaikan manasik haji sesuai dengan yang ditetapkan tanpa berpaling daripadanya, serta meninggikan syiar-syiar Allah sepenuhnya mengikut yang dituntut. Jangan lupa ziarah ke makam Nabi. Dan juga bila kita ada kesempatan pergi Mekah, baik umrah ke apa, jangan lupa ziarah kepada makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan pada salaf menggalakkan bila kita pergi umrah, niatkan kita nak ziarah Rasulullah. Sebab kita kalau Rasulullah ni tak ada, ya kita tak tahu haji itu apa. Kita tahu Islam, kita tahu cara ibadah, kita tahu cara manasik haji atau ibadah umrah. Itu berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi bentuk terima kasih kita datang ziarah ke makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berdoa meminta kepada Allah Subhanahu wa taala supaya dapat berkat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan ziarah minta kat Rasulullah pula. Ya kan, itu tuduhan-tuduhan orang.
Padahal kita kalau ziarah kubur, kita bukan minta ke ahli kubur. Ziarah ke orang tua kita, nenek kita, atuk kita, cakap atuk bagi aku duit tu, tak ada macam tu. Atuk dia dah meninggal. Tu tolong tu carikan jodoh untukku, tak ada. Tak ada. Ada baca Yasin, atuknya didoakan, ya Allah ampuni dosa-dosa atuk aku, ibadahnya terimalah ya Allah, segala kecoyan tolong dimaafkan, macam tu. Didoakan. Kita mintanya kepada Allah. Kenapa dikubur pula? Ya supaya sebab kita kalau baca Al-Quran tu akan turun rahmat. Dan Yasin tu masuk Al-Quran. Turun rahmat. Kat mana turun? Di kubur atuk. Di kubur tu. Jadi kubur tu dapat rahmat juga jadinya. Oh, kenapa awak baca Quran tak di masjid saja? Baca masjid, doa kepada Allah, doa untuk atuk awak. Ya memanglah, boleh macam tu. Itu tak, bukan larangan kita nak baca doa di masjid ke, atau kita nak ziarah kubur untuk apa? Untuk rahmat tu supaya turun juga di tempat kubur itu sendiri. Seperti yang dilakukan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Nabi pun ziarah pakcik dia, Sayyidina Abbas dan saudara-saudara, dan itu dilakukan oleh para sahabat Rasulullah SAW. Jangan lupa ziarah ke makam Rasulullah SAW. Dan jangan lupa pula untuk menziarah Rasulullah, kerana menziarah beliau alaihi salam sesudah wafatnya sama seperti menziarahnya pada masa hidupnya, seperti yang warid daripada hadis Nabi Muhammad SAW. Anbiya, jangankan anbiya, para syuhada pun tak mati di kuburnya, lagi-lagi anbiya. Beliau SAW adalah hidup di dalam kuburannya. Begitu pula dengan sekalian para nabi. Adalah dikira kurang sopan bila anda berhaji ke rumah Allah, yakni Kaabah, lalu anda meninggalkan ziarah orang yang dicintai Allah tanpa ada uzur yang munasabah. Ada kesempatan nak ziarah Rasulullah, tapi dia tak nak ziarah. Ada yang berlaku, penduduk Madinah, asal memang penduduk Madinah, 40 tahun duduk Madinah, solatnya 40 tahun di Masjid Nabawi. Di Masjid Nabawi. Kemudian mati orang ini. Semua orang kan pasti mati. Dia mati. Lepas dia mati, ditanam, dia ada pengarah kiblat, berbalik dia. Oh, mungkin dia jatuh, mungkin kurang kuat, ditahan, terbalik lagi, tak nak dihadapkan kiblat. Akhirnya ditahan dan balik juga, dia lompat juga. Akhirnya lalas sekali susah nak hadapkan dia. Tanam dia, masukkan. Tanya keluarganya, kenapa orang ni seperti ini? Dia katakan, ayah saya ni sebetulnya tak suka Nabi. Dia iman kepada Allah, tapi dia tak suka Nabi. 40 tahun duduk di sini tak pernah ziarah Nabi. Dan dia memang Al-Quran dia laksanakan. Cakap Nabi, sabda Nabi dia tak tahu. Bahkan tak suka dengan Rasulullah SAW. Akhirnya ditolak. Mana ada orang nak syahadat satu saja. Syahadat ni ada dua syahadat. Kena mengisahkan Allah SWT dan juga mengakui Rasulullah SAW, Nabi Muhammad sebagai utusan Allah SWT. Mungkin ini saja yang saya boleh kongsikan. Kekurangan, kesilapan mohon dimaafkan, dan terima kasih semuanya. Jazakumullah khairan atas perhatiannya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqqihna wa faqqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli kutri unsa wa dzakar. Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama. وارزق الكل حلالا دائما وكل علما نقضى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون واكر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر واستر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس الشفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى صحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصى. وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Billahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.